semput. Semput. Tak ada mak. Tapi batuk terus semput. Biasanya sesama. Minum sejuk lah Sini ni. sikit, sini sikit. Sini sikit. Sini sikit. Cepat. Betul, betul. Tak payah tu dululah, Dek. Dah biarlah. Nanti lagi tak boleh dibuat. Tak dia merajuk hari ni, satu hari tak dapat handphone. Aduh, Nanti jawab. takut. Nanti tak baik. Dari lepas surat kau tidak? Okey. Eh? Tidur nyenyak. Tidur nyenyak itu hari. Alah, apa ni? Esoknya tak semput terus, tak ada ngek-ngek, tak ada. Diam. Diamlah, Dek. Ya. Ya, diam. Aku pula ya tahan nafas. Sakit kan? Ya, sakit. Itu dia macam tu. Jap. Kejap, Belum lagi. Belum. Belum. Tiarap dulu. Cepat. Nanti biar baik. Okey, matukah. Nantilah dulu. Natuk. Sabar dulu. Natukah. Tekan je lah. Duduk diam-diam. Nak baik tak? Nak baik diam-diam. Diam-diam. Jadinya dia. Ada tidur. Itu kerja jauh je. Oh. Kau besok kecil kan? Tak. Dia cuti sampai Senin. Siapa suruh minum es? Nah kan? Kita dibuang air yang dibuat. Aduh. Gerak. Nak. Sakit. Sekejap. Nak baik nak. Kata nanti enciknya ambil. Nanti ini pegang sebelah sana. Tangannya sebelah sana. Abang naikkan dekat bantal lah biar senang. Ini pegang sebelah sana. Ini tangannya kita ambil. Naik ke atas. Betul. Betul. Naik atas lagi. Ini kita pegang. Ini mama pegang. Wah, apa? Barulah dia boleh. Mana ya? Mana? Kejap lah mama buat. Duduk betul-betul. Yang rainbow race. Apa tu rainbow race? Diam dulu mama buat. Ya, apa dia buat ini, Dek? Aduh, dah sakit dah. Diam dulu. Sakit sangat dah. Sini, terlentang dulu. Terlentang. Balik dulu. Sebelah sini dulu. Urut dulu baru tengok rainbow race. Urut dulu. Rainbow race. Nak rainbow race tak? Urut dulu. Nak rainbow? Urut dulu. Okey? Okey. Biar sedap badannya. Bagusnya. Bagus, pandai pun. Nanti baru tengok rainbow race. Okey? Okey. Pandai sangat buat air sendiri. Guna rainbow. Nantilah lepas urut. Dah urut. Sedap tak? Sedap. Sedap ke sakit? Sedap.